Hai, Assalamualaikum. Ha, bagi anda yang baru dalam channel saya, saya ingin memperkenalkan diri, iaitu saya Firdaus Munir, membawa jentera Twitter. So hari ni saya akan ride santai bersama partner saya dan rakan-rakan yang lain, iaitu Ustaz Mahir, Khalif dan juga Daniel. Let's go and check it out, guys. Ustaz, setelah sekian lama tak cycling, macam mana eh? Tuah, baru 4 kilo. Dah macam 40 kilo. Kita berhenti sarapan tu. Kedai tak tutup, kedai tak tutup. Betul, kedai tak buka kan? Betul tu. Jadi kita beli ya, kita makan kat tepi-tepi ni. Betul. InsyaAllah. Bolehlah buat keluar-keluar peluh. Hilangkan lemang, ketupat, rendang. InsyaAllah. Tapi keadaan bila kita tengok kan, keadaan sunyi kan Ustaz kan, dah betul, tak betul. Langsung dah tak ada orang, kedai semua banyak tutup. Yang ada cuma orang berbasikal seperti kita Ustaz. Betul. Semua ikut SOP, kita pun ikut SOP. Jauh sikit. Okay, kita sarapan dulu. Alright. Oi, lupa. So, welcome back. Kita orang pusing-pusing Eco Garden dan Shah Alam sebab tak boleh merentas daerah pun. So, kita santai je Ustaz ni. Ustaz jangan laju, nanti jap lagi. Jaga jarak. Nanti jap lagi saya tak boleh nak kejar pula. Sakit bentut. Lama tak kayu. Okay, see you guys. Hi guys, welcome back. So, kita orang pusing-pusing dekat Airship 7 ni. Di mana kat sini banyak rumah banglo kan Ustaz? Tu lah. Rumahnya besar-besar, subhanallah. Dengar suara. Tak boleh dekat SOP. Dengar insyaAllah. Rumah dia cantik tengok belakang tu. Nice. Aduh. Bila kita dapat rumah macam ni Ustaz? InsyaAllah satu hari nanti. Tak dapat di dunia, dekat sana. Dekat akhirat ya. InsyaAllah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Doa pun dapat pahala kan Ustaz kan? Tu dia Daniel dan Khalif. Hi guys, welcome back. So, saya berada di Jalan Firuz 4. Masya Allah guys. Rumah kat belakang ni guys. Macam istana guys. Aduh. Hui, memang cantik lah rumah kat sini. Saya pusing-pusing ni. Motivation lah untuk diri saya dan rakan-rakan saya. Tengok rumah ni. Korang tengok lah rumah dia. Macam istana. Pintu je ni paling-paling RM500,000 ni Ustaz. Besok rumah Ustaz lah tu Ustaz. Saya jiran Ustaz, okey lah kan? InsyaAllah senang sikit saya nak belajar mengaji. Jual pintu tu boleh buat kos saya punya majlis kahwin. Jom kita naik bukit ni pula. Ini dia bukit. Saya first time masuk sini. Jalan Firuz ni memang banyak rumah banglo-banglo yang cantik lah. Tanah lot pun ada ni. Masya Allah. Tengok dekat puncak tu ada rumah banglo lagi. Ni semua tanah lot. Diorang buat banglo. Masya Allah. Allah bagi diorang rezeki. Mudah-mudahan penonton saya pun dapat rezeki macam diorang ni. Doakan saya juga. Masya Allah.
kita orang dah pusing-pusing dekat area-area Seksyen 7 ni. Oh, banyak rumah banglo yang di luar kotak pemikiran kita eh Ustaz eh. Tengok rumah belakang tu pun. Besar gila. Dah macam shopping mall. Nice lah. So, vlog saya mungkin sampai sini je. Kita orang je santai-santai hari ni. Tengok persekitaran. Memandangkan kita tak boleh nak merentas daerah, kita layan view dekat Salam je Ustaz kan? Betul. Ini pun dah boleh membangkitkan iman kita dah. InsyaAllah. InsyaAllah. Mudah-mudahan membangkitkan iman lah ya. Betul. Kita tengok keindahan. Kebesaran Tuhan. Positive vibe. Yes. Assalamualaikum. See you. Jumpa lagi. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya, Mak Zibatin.